Seterusnya, apa kita nak lihat kenapa manusia ini dia boleh menghadapi ataupun mengalami suatu masalah disebabkan oleh ketergilan diri sendiri. Manusia ini kalau dia degil sangat dengan diri sendiri, dia rasa cara yang dia buat itu memang adalah cara yang terbaik. Seperti tadi saya sudah beritahu lah, anda mempunyai pengalaman lampau. Pengalaman lampau ni dia telah pun memberi suatu kongkongan fikiran kepada diri sendiri. Dan kita rasa, cara itu yang saya pakai dulu kan, saya telah pun dibukti berjaya. Saya rasa cara itu boleh menyelesaikan masalah itu. Dan anda tetap menggunakan cara demikian. Anda kena tahu, masalah yang kita hadapi sekarang mungkin adalah lain daripada dahulu. Jadi jangan degil sangat. Kalau kita nak menyelesaikan masalah itu, anda kena beritahu kepada diri sendiri. Boleh tak kita melihat daripada perspektif yang lain? Boleh tak kita berfikir secara positif? Ataupun kita mendengar pendapat daripada orang lain agar kita boleh selesaikan masalah itu? Kalau kita degil sangat dengan cara yang kita lakukan pada hari ini, tak ingatkan cara ini memang adalah cara yang terbaik. Saya rasa ini anda akan mengalami suatu masalah lah. Dan anda juga akan mengalami suatu kegagalan pada masa akan datang. Dan sesuatu yang tidak berminat dan juga merunsingkan diri sendiri juga akan menyebabkan diri kita rasa kita akan mengalami suatu masalah. Sebab anda kena tahu kan, apabila seseorang itu dia menghadapi sesuatu yang dia rasa dia kurang berminat, memang dia akan rasa dia tak berapa hendak untuk melakukan kerja tersebut. Hari ini apabila kita menghadapi suatu tugasan ataupun terima suatu tanggungjawab yang perlu kita selesaikan dia, kita perlu memupuk minat kita. Maksudnya, anda kena menghayati proses apabila kita melakukan sesuatu. Jangan pula anda rasa, ni benda susah lah, banyak lah, tak nak lah. Jadi ini apabila anda asyik beritahu suatu mesej yang negatif kepada diri sendiri, anda rasa kerja itu susah, saya tidak berminat, kerja itu merinsingkan saya, menyebabkan emosi saya terganggu. Memanglah dia telah pun menjadi satu masalah yang amat besar kepada diri sendiri. Sampai akhir macam mana? Kita memang akan jatuh dalam perangkap masalah ini dan akhir sekali kita tak dapat menyelesaikan masalah itu. Ataupun waktu kita selesaikan suatu masalah, kita tidak dapat terima sesuatu hakikat, tidak dapat terima suatu keputusan, juga kita akan mengalami masalah. Betul kan? Sesuatu telah pun berlaku, tak kira dia baik ke tak baik ke, kita kena maklum balas terhadap diri sendiri. Kita kena lihat apa yang boleh, yang kita lakukan itu adalah betul, apa yang kita lakukan itu adalah tidak betul. Kita perlu melihat. Lepas tu, terimalah keputusan tersebut. Terima bukannya dikatakan kita memang rasa puas hati dengan keputusan yang kita perolehi. Kalau keputusan yang kita perolehi itu kita rasa tidak puas hati, kita perlulah berfikir apakah jalan penyelesaian untuk keputusan ini. Maksudnya kita boleh menggunakan mungkin cara yang untuk memperbaiki keputusan ini, ataupun pada masa akan datang apakah cara yang kita boleh guna supaya kita boleh memperolehi suatu keputusan yang lebih elok. Bukannya kata terima keputusan itu maksudnya terima hakikat, terimalah keadaan yang begitu teruk, sesuatu yang kita tidak puas hati. Sesuatu yang kita rasa puas hati, memanglah sesuatu yang puas hati ini memang bagus untuk kita. Mungkin ini merupakan matlamat yang kita tetapkan. Tapi kalau keputusan yang kita perolehi itu kita rasa tidak puas hati, maka maksudnya ini adalah sesuatu yang mungkin bukan yang kita hendaki. Jadi kita perlulah menggunakan suatu cara untuk menghadapi masalah tersebut. Manusia kadang-kadang apabila dia tidak memahami situasi juga, dia akan mengalami suatu masalah. Betul kan? Ini telah pun memasuki kita di dalam satu keadaan di mana kita tak dapat nampak apakah matlamat, ataupun tak dapat nampak masa hadapan. Kita tak tahu apa kita nak buat. Jadi kalau kita tak tahu situasi, kita kena faham dulu situasi. Di tempat kerja ada banyak kerja kita terima tu, jangan tergesa-gesa pergi buat kerja itu dulu. Kita kena lihat sama ada kerja itu bagaimana kita nak buat, berapa masa yang kita perlu peruntukkan untuk menyelesaikan kerja tersebut, berapa banyak sumber yang perlu kita guna untuk menangani
melayani masalah tersebut. Jangan pula anda rasa, saya tak pasal satu kerja, saya buat aja lah. Buat saja. Kalau anda buat saja, anda tanpa menganalisis, tanpa memahami situasi tersebut, maka anda akan mengalami suatu masalah. Jadi sebenarnya masalah dia bukan sesuatu yang sangat susah. Yang masalah dia adalah kita kena balik kepada diri individu lah. Maksudnya mungkin kita sendirilah yang tidak menguruskan diri dengan baik. Itulah yang menyebabkan manusia ni mengalami banyak masalah.